Sidang Dewan Rakyat Mesyuarat Penyelarasan Urusan Dewan Rakyat berikutan penularan wabak COVID-19 memutuskan mesyuarat ketiga kali ini termasuk pembentangan belanjawan 2021 esok hanya akan dihadiri 80 ahli parlimen juga sesi secara dalam talian sedang diteliti untuk laporan penuh kita terus sahaja ke studio 3 di bangunan parlimen bersama wartawan Amirul Hakim Lokman silakan Amirul Baik, terima kasih Nik Munirah bergabung kita lagi hari ini nombor satu. Terus ke laporannya, hanya 80 ahli parlimen dibenarkan berada dalam Dewan Rakyat sepanjang tempoh persidangan mesyuarat ketiga termasuk ketika pembentangan belanjawan 2021 esok. Yang dipertua Dewan Rakyat, Datuk Azhar Azizan Harun berkata perkara itu diputuskan dalam mesyuarat penyelarasan urusan Dewan Rakyat berikutan penularan wabak COVID-19 semalam yang turut dihadiri oleh Ketua WIP Parti. Pecahan pembahagian Ahli Parlimen adalah 41 dari pihak kerajaan dan 39 lagi adalah pembangkang serta bebas. Penentuan Ahli Parlimen yang boleh berada dalam Dewan akan ditetapkan oleh parti masing-masing. Pemancuran mengenainya dibacakan timbalannya Datuk Muhammad Rashid Hasnul pagi tadi. Dalam pada itu, Sidang Dewan Rakyat akan bermula pada jam 10 pagi hingga 2 petang bermula Isnin ini hingga 15 Disember depan. Keputusan itu dibuat dengan mengambil kira nasihat daripada pihak Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan serta syarat Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan pada hari Isnin dan Rabu selama satu jam, 10 hingga 11 pagi. Pada hari Selasa dan Kamis, sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan ialah selama 55 minit daripada 10, 5 minit pagi hingga 11 pagi. Hanya satu sahaja soalan tambahan dibenarkan. Perbahasan di peringkat dasar dan rang undang-undang perbekalan 2021 akan diadakan selama 8 hari pada 9 November hingga 19 November. Dan perbahasan di peringkat jawatan kuasa diadakan selama 11 hari dari 26 November hingga 15 Disember. Bagaimanapun jawapan Menteri di peringkat dasar kekal selama tiga hari iaitu 23 November hingga 25 November. Dalam pada itu, Dewan Rakyat turut dimaklumkan belum ada keperluan untuk melaksanakan perintah kawalan perintah berkurung ataupun perintah kawalan pergerakan PKP di Sabah dan beberapa negeri zon merah buat masa ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Tugas-Tugas Khas Datuk Seri Muhammad Reza Mak Yusof berkata ia ya, kerana mekanisme pengurusan krisis yang dilaksanakan kerajaan di kawasan berkenaan dilihat berjaya mengawal penularan pandemik itu. Mengapakah sehingga kini kerajaan masih lagi tidak melaksanakan perintah kawalan pergerakan PKP atau lockdown memandangkan berlakunya peningkatan kes COVID-19 yang agak kritikal dan tidak terkawal terutamanya di Sabah dan beberapa buah kawasan di Semenanjung yang berstatus zon merah. Keputusan ini untuk melaksanakan PKPBB adalah bagi membolehkan aktiviti ekonomi terus dibenarkan beroperasi di dalam kawasan tersebut supaya tindakan melindungi nyawa ini dapat juga diimbangkan dengan keperluan menjana ekonomi. Total lockdown yang disebutkan adalah pilihan yang masih boleh dipertimbangkan tetapi buat masa ini belum perlu dilaksanakan kerana kita dalam peringkat pemulihan dan dalam dasar exit, dasar keluar seperti yang saya sebutkan tadi. Pengumuman perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB di negeri terbabit juga berjaya mengelakkan hospital dan klinik terbeban dengan jumlah kes yang tinggi. Dalam sama, berkemasama... Kerajaan sedang meneliti cadangan untuk mengadakan persidangan dewan rakyat secara dalam talian sebagai langkah mengekang penularan COVID-19. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Takiuddin Hassan berkata, meskipun perkara itu tidak terkandung di dalam peraturan mesyuarat, ia boleh dilaksanakan dengan meminda tatacara tetap ataupun standing order sahaja. Menyentuh mengenai virtual apa ni sitting ataupun persidangan secara online memang tidak ada di dalam peraturan mesyuarat oleh sebab itu jatah kuasa peraturan mesyuarat Dewan yang dipengusikan oleh Bapak Tuan Yang Di-Pertua wakil daripada sebelah sana yang Bapak Sigambut Segambut dan yang Bapak Kuala Langat adalah jatah kuasa kita sedang meneliti perkara ini dan insyaAllah kalau perkara ini dirasakan boleh dilakukan secepat mungkin ia akan dilakukan tak perlu bawa arah undang-undang hanya kita pindah standing order saja ini in the process Terdahulu, beliau mengemukakan usul menghentikan kuat kuasa beberapa peraturan mesyuarat berikutan perubahan yang dilaksanakan pada persidangan Dewan Rakyat kali ini ia sebagai langkah pencegahan COVID-19 dalam usaha memastikan persidangan Dewan dapat dilaksanakan dengan selamat. Antaranya menghentikan kuat kuasa peraturan mesyuarat 16-6 bagi membolehkan persidangan kamar khas diawalkan kepada pukul 12.30 hari hingga 2 petang mulai 9 November hingga 15 Disember depan. Selain menghentikan kuat kuasa Peraturan Mesyuarat 24 Kurungan 3 dan Peraturan Mesyuarat 24 Kurungan 5 bagi membolehkan tempoh pertanyaan jawapan lisan dipendekkan dengan satu pertanyaan tambahan pada tempoh yang sama. Dan dengan itu, sekian saja laporan yang dapat saya bawakan daripada Parlimen bagi persidangan Dewan Rakyat kembali ke Sri Bintas.